Out Crunch mempus makan style sehat Crunch. Okey Crunch. Mesti okey untuk Crunch. Okey, so sekarang ni saya nak beli barang rumah. Jom ikut saya. Ada apa lagi ya? Pampers untuk basuh baju, basuh pinggan, tisu, drinks. Apa lagi? Ah, Crunch. Eh, Didi. Indra, rupanya you pun shopping dekat sini. I memang shopping kat sini. Nampak macam you very focus on something. Tengah buat apa ni? Tengah baca label. Tapi macam tak berapa nak tahu sangat tak baca apa. Yeah. Okey, saya ajakkan. Kalau nak macam ni, you nak choose biskut. Yang pentingnya Didi tengok dia punya kandungan fiber. Make sure kandungan fiber dia tinggi. And then you boleh tengok kandungan protein. Okey. Make sure dia tinggi juga. And then lagi satu, kalau Didi perasan dia, dia ada dia punya kolom untuk 100 gram tu. This one Didi guna untuk buat bandingan dengan jenama lain. And then jangan lupa kandungan calories. So kalau Didi makan beberapa keping biskut ni, Didi tahu naklah tahu kan berapa banyak kita makan. Penting untuk portion. Yalah. Portion control. Betul. Alright. Alright. Saya ambil ini. Okay. Terima kasihlah banyak-banyak sebab jemput Indra berjumpa dengan you all. Oh Crunch mempersembahkan style sihat Crunch. Okey Crunch. Mesti okey untuk Crunch.